Kita sekarang dekat waterfront. Kan? Ya betul. Ya benar. Untuk shoot aerial. Aku belakang tu. So it's like aerial. Kamu lah buat. Lawan, lawan. Tasik dia biru. Kau nampak tak? Entah nampak tak. So diorang ni teman. Yeay, thank you guys. Menemani kita orang dekat tempat construction. So macam bimbang tak takut kena halau kan. Tapi macam okay, aku dah beramai. I know construction site. So I know. Bagilah kita nak masukkan video. Aku pun yang sini aku dah buat tadi. Ni one yang drive sapi tak layan. Li. Buruklah. Dekat Sri Iskandar. Baik. Sekarang ni kita orang menuju ke Kelly Castle untuk shoot. Okay, bye SI. Tunggulah belas 10 nanti convocation pula insyaAllah kami. Kita kan eh? Kita sekarang dekat Kelly Castle. Kelly Castle? Hmm. Apa? Nak. Kita nak. Cari Kelly. Kelly Castle. Woi. Saya nak keluar pen. We are at the top of Kelly Castle. Mana di top? Top mana yang ni tu? Rooftop. Bateri ni dah low. So macam tuan ni pun dah low bateri juga. Kita dah ni part time jadi dalam orang. Dalam budak ni. Okay lawak. Kita sini. Sweetnya. Very good. Kita orang tengah break jap dekat cafe Kelly Castle. Okay, aku nak juga. Okay, kan kita tengah break. Okay. Cantik. Tempat break ni. Ha. Cantik. Okay, sekarang ni tengah break jap. Oh, ni. Tu, perfect. Okay, diminishing.
Tak, tak. Okey. Tengah break jap. Dekat cafe Teria Kelly Castle. Nanti kita orang gerak. Maybe lah. Gerak ke alamat tu lah. Kita gerak ke mana? Sampah. Sampah. Agresia punya bandar. Berapa lup? Siapa nak jendul? Jendul tak ada? Nah. Sampai awak dia? Ni. Tak nak ya? Tutup aku. Okay. Wanda, apa dah lah Wanda tu? Barang yang dia ajak naik rooftop. Lagi tu lah, lagi tahu dia muncul. Boleh tengok? Tengok. Kamera boleh tengok tak? Boleh? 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 Sekejap. Tengok macam ini ya.